kawan-kawan, apa kita buang duit banyak, bawa 500 turun, sedangkan kita boleh ambil ke? Yang begini pun. Saya akan buat walkthrough kereta Lamborghini Urus, SUV, mungkin SUV yang paling kuat sekarang ni. Ramai orang tengah fikir nak beli kereta Lamborghini Urus, ramai orang tengah mengidam, tengah gila-gilakan Lamborghini Urus. Di sini saya akan buat walkthrough sikit. Lamborghini Urus ni apa yang kita dah buat, kita dah pasang full body matte TTF. So asal dia kereta ni masa datang kita, body dia gloss and then kita pasang TTF, so dapatlah apa matte punya effect jadi macam ni. Dan di atas pada matte effect tu, kita ada tambah strap. So, jom! Daripada angle sini, kita boleh nampak kereta ni punya bentuk, design dia, matte TTF ni lagi menaikkan punya lompok. End up kereta ni nampak lagi sador. Sebab apa dia panggil Urus, saya pun tak tahu. Dan yang saya boleh fikir, dan begini namakan kereta dia Urus. And then, dia design kereta jadi gemuk, dia buang kek. Daripada kurus, jadilah Urus. Design SUV ni dia ikutkan pada trend yang apa diorang panggil sekarang, coupet SUV. Di mana belakang dia akan apa rendahkan, so dia ada bentuk profil macam BMW X6. Tapi bagi saya, bandingkan Urus dengan BMW X6, ni design yang lawa lah. So, kita tengok dekat tadi. Body panel ni asal dia memang gloss, and then bila kita dah tampal matte TTF, dapatlah matte effect sebab bentuk lepuk-lepuk dia. Dari sini sana, dari sini kita tak boleh tampal matte TTF sebab dia kecil sangat. Tapi owner pun kata memang ini lagi cantik kalau dibiarkan macam ni. And bila kita turun ke bawah, korang tengok brake disc dia besar macam ni. Ini lebih kurang 17 inci. Brake disc 17 inci guys. Rim kat kereta saya 16 inci. Rim saya boleh muat pak sini dia. Dalam rim ni tau, Urus. Kalau tertanya-tanya, Urus punya rim berapa besar? 21 inci. Saya kalau pancit mati, Mat. Kenaannya, so dia punya apa? Brake pad dia tu. Okay, carbon ceramic, right? Carbon ceramic. So, cost dia tu, satu kalau rosak tu berapa? Anggaran lah, kata-kata. Pendek cerita eh. Kawan Amir seorang bawa Porsche. Dia punya carbon ceramic. Depan saja RM20,000. RM20,000? RM20,000. So, kereta Amir boleh beli, tak tahu, 4 biji, 5 biji. Dan kita bergerak ke sini pula. Okay, so, kalau so, sini kita pasang matte TTF, sini kita pasang matte TTF. Sini kita tak pasang matte TTF sebab lampu depan, kalau kita pasang matte TTF, dia akan effect dia punya beam lampu, pancaran lampu tu. So, ini pun PPF. Tapi ni kita pasang yang high gloss ni PPF. Kalau nak tahu beza antara matte PPF dengan high gloss punya PPF, boleh tengok pada video kita Maserati Levante. Link saya letak sini. Kalau nak tengok beza antara matte PPF dengan high gloss punya PPF, Maserati Levante yang dulu kita buat. So then kita bergerak lagi ke sini, bahagian tengah-tengah kereta ni. So owner dia first tengok kereta, dia first dapat kereta, dia fikir macam susah sangat. Tambahlah stripe apa tu? Stripe Italian punya flag, Ricolori punya stripe. Ricolori
Korea punya stripe. So tiga warna, hijau, putih dan merah lambangkan apa bendera tadi. Dan sini ini kalau anda tertanya kan, yang begini buat masa sekarang dia punya design language dia banyak gunakan huruf Y. Tak kenapa. Macam kita tengok rim tadi ada macam Y punya spoke. Nanti sekarang kita pergi belakang boleh nampak lagi. Sini lampu LED pun boleh nampak Y punya spoke. And then dekat dia punya Lamborghini Technica LED, kita tengok dekat sini, ini pun boleh nampak dia punya Y spoke. Dan pada bumper depan dia pun dia akan carry over dia punya Y spoke. Kenapa dia letak Y spoke? Saya pun tak tahu design dia, tapi bagi saya design Y spoke dekat bumper ni macam family tree. Mak Su kahwin dengan Mak Su, dapat dapatlah kuku sini. Ini dia bontot-bontot Lamborghini Urus. Pandangan yang indah sebab ini saja pandangan yang kita dapat. Kereta ni bila dah pergi, dia pergilah. So kita tak dapat nampak depan, dapat nampak belakang dia. Tapi tak apa, pemandangan belakang dia tetap indah. So ni lagi kita boleh tengok Lamborghini punya design language. Dia continue, huruf Y dia dekat lampu belakang. Dia punya corak-corak Y lagi dalam Lamborghini. Dan Lamborghini Technica LED, Lamborghini Technica LED nama glamour je, tapi sebenarnya cerita dia lampu LED. Nama dia nak glamour, Technica LED. Kita boleh tengok strap dia bersambung sampai ke belakang. Now, panel ni kita tak wrap dengan matte PDF for two reasons. Number one, kita tak berani nak cabut Lamborghini punya badge kat sini. Dan juga apa, ini kalau nak pasang PPF takut nanti dia akan macam cabut-cabut sikit. And owner pun fikir, okay, kalau sini dah matte, sini dah matte, sini biar gloss lah, baru nampak cantik, lagi naik, kata dia. Baik, so sekian itu saja daripada saya. Kalau tengok balik kereta ni daripada tepi, betul-betul daripada tepi, tak payah macam ambil daripada angle sana ataupun angle depan sini kan. Lawa kan, lawa kan. Ha, tengoklah, jap, tengok jap. Lawa. Serius lah lawa. Tak lawa pun buka. Kita tanya design dia. Okay, kita tanya Faris lah. Faris. Ya? Yeah? Impression Faris dekat Lamborghini Urus. Cantik. Okay. Lawa. Amin? Dia, Faris cuma kata lawa tu nak sedapkan hati je. Kalau kita urus ni Jepun, dia kata lagi lawa. Bila tengok balik warna ni dengan kita pasang matte PPF, matte PPF owner punya choice. Kita pun tak suggest. Sebab bagi kita matte PPF ni first time kita pasang. Sebelum ni kita tak pernah pasang matte PPF. Paling-paling kalau customer datang nak pasang PPF, dia orang pasang PPF yang biasa, iaitu high gloss punya PPF. Contoh boleh tengok daripada ni belah mana? Belah atas kanan ke kiri? Kanan. Ha. Okey. Boleh macam boleh tengok contoh dekat belah sini, sini ke sini. Ha, antara dua ni. Okey, boleh ini contoh Maserati Levante yang kita pasang full body matte full body PPF tapi high gloss punya. Yang ini matte PPF, ini pun first time kita pasang. Saya tanya installer macam mana nak pasang, dia orang pun macam okey, ini cabaran. Ini something new lah. Something yang diorang tak pernah try lagi. Dan untuk kita, ini pun first time kita tengok kereta yang pasang full body PPF, matte punya finish. Awal sangat lah. Tak boleh, tahan juga. Bila dah pasang matte full body matte PPF, warna dia macam apa, Lamborghini pun ada warna ni, warna matte black. Diorang panggil nama warna ni Narrow Number 6. Okay. Sorry lah, lawa sangat. Tak tahan. Okay, so sekian itu saja daripada saya, Amir dari Kaji Legacy Media. Kalau tuan-tuan dan puan-puan sukakan video ni, boleh tinggalkan like di bawah sini. Kalau nak komen apa-apa, boleh tinggalkan komen di bawah sini. Cuba komen. Korang sebut urus macam mana? Sebab setahu saya, Mat Saleh sebut urus. Kita sini sebut urus. So korang sebut urus macam mana? Tinggalkan komen di bawah. Jangan lupa share video ni kepada member sekiranya anda suka. Dan jangan lupa subscribe juga kepada kita, Kaji Legacy Media. So sekian itu saja. Assalamualaikum. Bye.